Usahawan.com ditubuhkan sebagai platform kepada peniaga kecil dan sederhana untuk mulakan perniagaan. Trust peniagaan Usahawan.com adalah untuk memberikan solusi kepada usahawan untuk mulakan perniagaan dari segi latihan, peralatan dan ilmu keusahawanan. Fokus kami adalah untuk membangunkan dari segi pemasaran, pengurusan dan strategi perniagaan. Usahawan.com terdiri daripada pelbagai golongan. Usahawan.com tidak hanya memberikan fokus kepada pembekal pakej perniagaan percetakan dan makanan mudah alih, malah lebih daripada itu. Bagi mereka yang baru berjinak-jinak dengan keusahawanan, Usahawan.com memberikan konsultasi melalui perbincangan dan sesi demo dan latihan yang diberikan. Bagi pelanggan usahawan.com, keramahan dan kemesraan kami sentiasa menjadi ingatan buat mereka.